Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM akan menyiasat dakwaan Menteri Pelancongan, Seni dan Budaya Datuk Seri Tiong King Sing bahawa terdapat pegawai imigresen meminta wang daripada pelancong asing yang ditahan sebagai syarat untuk dilepaskan. Ketua Pesuruhjaya Tan Sri Azam Baki berkata SPRM akan mendapatkan maklumat daripada semua pihak dan menyiasat perkara itu sewajarnya. Tan Sri Azam dalam kenyataannya memaklumkan susulan tindakan itu pihaknya menggesa orang ramai untuk tidak mensensasikan dan membuat sebarang spekulasi berkaitan perkara itu. Semalam Datuk Seri King Sing mengakui dirinya adalah menteri yang dikaitkan dengan kejadian di Balai Ketibaan Antarabangsa di KLIA dan cuba menyelamatkan seorang pelawat wanita warga China yang ditahan imigresen. Beliau mendakwa kehadirannya membongkar amalan rasuah dalam kalangan pegawai di pintu masuk negara.